Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi Youtuber Malaysia Sebuah inisiatif e Malaysia dan Kelab Guru Malaysia Tumpukan perhatian anda Siaran langsung akan bermula sebentar lagi Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan Terima kasih Hai, salam sejahtera dan selamat malam saya ucapkan kepada para guru, ibu bapa dan pelajar sekalian. Selamat datang ke kelas tuition online percuma Matematik SPM. Saya Cik Guling, moderator anda pada malam ini. Bersama dengan saya di Konti, ialah control host kita, Teacher N. Dan juga pemerhati, Teacher BST, tidak lupa juga presenter kita pada malam ini, Cikgu Kimi dari Sekolah Sukan Bukit Jalil. Ada Hai. pelajar, ada pelajar baru pada malam ini yang baru melapor diri? Jom perkenalkan diri di ruangan chat. Tidak lupa juga cikgu mengalu-alukan kedatangan pelajar yang sentiasa bersama. Bagi salam di ruangan ruangan chat jadi cikgu tahu kamu hadir sudah. Okey, peringatan mesra kepada semua yang ingin hantar komen. Sila gunakan bahasa yang sopan dan sesuai untuk tontonan umum. Murid-murid yang menyertai kelas ini berpeluang untuk kumpul kredit Ayu untuk tebus pelbagai hadiah menarik yang ada di katalog dalam portal Ayu. Pautan dan video tutorial berkaitan dengan... Um, macam mana kumpul kredit, macam mana nak uh, daftar akaun dan sebagainya boleh dicapai dari ruangan description bawah video ini ya. Malam ini kita akan ulang kaji matematik tingkatan 5 bab 3 insurans kertas 1 oleh cikgu Kemi. Sila fokus dan aktif melibatkan diri semasa kelas. Jangan malu-malu nak menjawab soalan ya. Uh, tidak cuba, tidak tahu. Okey, tak sabar nak mulakan kelas kan? Jadi, mari kita menjemput Cikgu Kemi. Hai, terima kasih Cikgu Ling. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada semua uh, penonton-penonton, adik-adik yang setia uh, menantikan uh, tuition Ayu percuma percuma berapa orang eh saya tak dapat nak lihatlah berapa orang mana oh, ni baru sikit saja adik-adik ah, yeah. adik, jom oh, pergi ajak kawan-kawan joy sekali ya yeah, betul ramai kawan, -kawan. berseronok mm -hmm. kan ah. okey adik yang cari yang setia setiap setiap kali setiap malam ada kelas tuition mesti dia ada mm, tahniah sayang mm -hmm. terbaik uh. sayang panggil kawan-kawan yang lain sayang nah, jom pergi panggil kawan-kawan lepas tu cikgu akan berikan <laughs> dua kot yang pertama sepatutnya nak mulakan kelas kan Ah uh, mm -hmm. tapi kurang meriah. Ajak lagi kawan-kawan. Ah -kawan. uh, ajak lagi kawan-kawan. Baru kita mulakan kelas ah. Okey. Mm -hmm. Adik-adik yang sudah berada di sini jangan lupa catatkan kod kita. Kod kita pada malam ini ah uh, dua digit yang pertama sila catatkan. Okey. A1. A1. Okey, sudah catat Okey ah? Okey. Sambil kita menunggu kawan-kawan lain, uh, bolehlah kita menjemput cikgu Kemi mulakan. Okey, uh, saya akan teruskan lagi sambil kita tunggu kawan-kawan lain datang eh. Okey, untuk yang lambat tak apa, jangan risau mereka boleh tonton semula video-video ni nanti. Okey, tanpa membuang masa, kita akan teruskan lagi dengan uh, perbincangan uh, topik bab uh, bab 3 tingkatan 5 iaitu malam ni uh, Insurance dan di mana malam ni kita nak bincangkan uh, soalan-soalan dalam kertas 1. Okay, uh, tajuk ini merupakan tajuk baru eh uh, Ini kali pertama soalan tajuk insurans dikeluarkan untuk SPM Jadi uh, ramai yang kata takut dengan tajuk ni eh sebab tajuk baru uh, Tapi jangan risau sebenarnya tajuk insurans sebenarnya senang Kalau betul-betul adik faham Okay, sekarang saya teruskan dengan slide saya Okay, kita lihat kepada Uh, bab tiga matematik pengguna insurans kertas satu. Okey sebelum kita nak teruskan kepada soalan-soalan kita lihat sedikitlah secara pantas uh, ulang kaji tentang apa yang kita faham berkenaan dengan insurans. Alright. Jadi uh, kenapa kita perlu ambil insurans? Okey. Yang pertama apabila kita mengalami sebarang risiko Okey, risiko tu maksudnya uh, sebarang musibah yang melibatkan uh, berlakunya kerugian dalam kehidupan kita, tak kisahlah berkaitan dengan diri ataupun berkaitan dengan harta benda kita, kita perlu lindungi uh, supaya kita mengalami kerugian yang besar. Itu bagaimana cara dia? Itu dengan membeli insurans. Okey, jadi insurans ada terbahagi kepada dua yang utama, yang ni adik-adik kena hafal eh. Uh, ni pertama kali um, mungkinlah kot pertama kali uh, uh, matematik ada soalan berfakta macam ni. Ha, selalu kita melibatkan pergiraan je kan. Uh, ha, kali ni kita kena hafal sedikit beberapa fakta-fakta penting dalam tajuk ni. Okey jadi insurans terbagi kepada dua yang utama iaitu uh, insurans hayat dan insurans am. Tolong hafal. Hai Cikgu Azlin. Oh, cikgu-cikgu malam ni semua cantik cantik semua kan. <laughs> Diba-diba mereka semua. Okey, jadi untuk insurans am ada dia kena hafal ya eh? di bawah insurans am, ada lima lagi yang insurans di bawahnya iaitu insurans kebakaran, insurans motor, insurans kemalangan diri, insurans perjalanan, insurans perubatan dan kesihatan. Nah, tolong hafal ada ditanya juga ni eh? di, uh, kategori apakah kategori nutrition, insurans di bawah insurans am. Uh, seterusnya uh, bagaimana kita hendak mengira atau menghitung premium tahunan yang kita perlu bayar kepada syarikat insurans apabila kita memberi sebarang insurans hayat iaitu uh, rumusnya adalah uh, nilai muka yang kita beli tu insurans kita beli bahagikan dengan uh, ringgit Malaysia X ringgit X ringgit tu berapa bahagian kadar insurans dikenakan mungkin seribu setiap seribu dikenakan kadar tertentu setiap lima ratus dikenakan kadar tertentu okey itu bergantung kepada syarikat insurans lah okey didarab dengan kadar yang dikenakan bagi setiap X ringgit tadi Okey tapi biasanya kita jumpa X tu bernilai seribu lah Setiap seribu uh, Tapi kita tak tahu mungkin dia akan jadikan setiap 500 uh, Berapakah kadarnya Okey uh, itu rumus kena tahu, okey untuk insurans motor, adik-adik kena tahu juga ada empat polisi di bawah insurans motor iaitu polisi ARTA, polisi pihak ketiga, polisi pihak ketiga kebakaran dan kecurian dan juga polisi komprehensif. Dan adik-adik kena tahu bagaimana cara untuk mengira ataupun menghitung premium asas bagi keempat-empat polisi ini. Di mana untuk polisi ARTA dan polisi pihak ketiga tak ada masalah. Kita boleh terus tengok pada jadual yang diberikan. Ha, Cuma untuk polisi pihak ketiga kebakaran dan kecurian ada pengiraan sedikit Selain daripada kita lihat kepada uh, jadual iaitu lihat kepada capacity engine dia, kita kena tahu dahulu polisi komprehensif sebab pengiraannya ialah 75% daripada polisi komprehensif. ini uh, kena tahu ya. Eh? Uh, jadi sebelum untuk mendapatkan polisi part ketiga kena perlu cari dulu polisi komprehensif tu. Bagaimana pula untuk mencari polisi komprehensif? Aa, ini dia punya rumus. Okey. Iaitu selain daripada bergantung kepada capacity engine, aa, rujuk pada jadual kemudian cara kiraannya ini rumus dia kadar bagi seribu yang pertama kemudian kita tambahkan dengan aa, X ringgit bagi setiap seribu yang berikutnya X ringgit ni adik-adik kena ingat aa, dia bergantung kepada tempat ataupun negeri kalau semenanjung Malaysia uh, 26 ringgit yang ni perlu hafal kalau Sabah dan Sarawak 20 ringgit 30 sen Ha tolong ingat yang ini, ya ni eh. Ha ini fakta lah ni maksudnya yang perlu yang adik hafal. Okey, itu premium asas ya. Selepas itu ada adik, adik untuk mengira uh, premium premium tahunan bagi insurans motor perlu tahu pula juga peratus NCD juga kena tahu sebab nanti apabila kita dah menghitung premium asasnya adik adik kena tolakkan dengan nilai NCD sekiranya masih ada. Okey, dia diberi dalam bentuk peratus kita tolakkan sahaja. Okey. Uh, tapi a uh, pemegang polisi tidak akan layak untuk memohon uh, ataupun memklaim NCD sekiranya pemegang polisi pernah uh, menuntut sebarang uh, pampasan lah. Okey pernah berlaku sebarang kemalangan maka NCD uh, tidak layak. Ha, jadi dia ada kena, kena kena alert ya. Takut nanti uh, dia diberitahu pada soalan bahawa uh, pemegang polisi pernah membuat tuntutan. Diberi nilai peratus NCD adik tolak juga NCD padahal kita tak perlu tolak lagi ya, sebab dia tak layak untuk memohon NCD ha, Sekiranya tuntutan tidak pernah dilakukan barulah NCD perlu ditolak itu untuk insurans motor Okey seterusnya kita kena tahu apa itu deductible Okey iaitu satu jumlah yang perlu ditanggung oleh pemegang polisi ha, Sebab syarikat insurans ini ada sebahagian syarikat insurans tidak membayar 100% ada sebahagian ni perlu kita kena bayar sendiri. Ha, ini kita panggil sebagai deductible. Okey, jumlah yang perlu ditanggung oleh pemegang polisi sebelum layak membuat tuntutan. Biasanya dia terdapat dalam insurans harta, insurans perubatan, kesihatan dan insurans motor. Ha, ini kena ingat. Okey. Uh, untuk insurans motor, uh, ini ni pun fakta juga. Kena ingat juga ada satu deductible wajib yang kita kena bayar sendiri sekiranya berlaku empat perkara ini bila kita berlaku kemalangan iaitu orang yang memandu individu yang memandu kereta tidak dinamakan dalam polisi okey itu kena ingat yang kedua pemandu kenderaan dinamakan dalam polisi tapi berumur 21 tahun okey itu fakta kedua kemudian pemegang polisi adalah pemegang lesen L dan seterusnya pemegang polisi adalah pemegang lesen penuh tapi kurang daripada 2 tahun ah ha, ini kena ingat ya deductible wajib untuk insurans motor sebanyak RM400 jika berlaku sebarang kemalangan eh. Aa, ini ini syarat dia tidak wajib. Tapi kalau misalnya aa, kita melepasi semua syarat ni, kita tak perlu dikenakan sebagai tidak lah. Okay. Untuk insurans harta, aa, ini ni ada ada perbezaan insurans harta dengan insurans perubatan dan kesihatan. Ada adik kena ingat, kalau insurans harta ni tidak perlu ditolak daripada jumlah kerugian yang ditanggung oleh syarikat insurans setelah mengambil kira peruntukan insurans. Maksudnya kita kena kira kod insurans dulu baru kita tolak deductible. Tapi sebaliknya untuk perubatan dan kesihatan kita perlu tolak dulu nilai deductible, nilai yang perlu pemegang polisi tanggung barulah kita kira kod insurans dia. Dia terbalik eh. Okay. Uh, mungkin bila kita sebut ni adik-adik mungkin susah nak ingat kan nanti kita akan buat soalan supaya lebih faham. Okey jadi apa itu co-insurance? Tadi saya dah sebut pasal co-insurance kan? Co-insurance itu adalah perkongsian bagi kerugian antara syarikat insurans dan pemegang polisi. Maksudnya, um, kerugian tu bukan 100% ditanggung oleh syarikat insurans. Dia ada peratusnya pula yang syarikat insurans tanggung, yang selebihnya peratusnya yang pemegang polisi kena tanggung sendiri. Okay, hmm. jadi dalam insurans harta, ku-insurans uh, tu dihitung mengikut peratus yang ditanggung oleh uh, syarikat insurans daripada nilai sebenar harta. Okay, So selebihnya nanti harta kalau berlaku kerugian, selebihnya kita yang tanggung. Okay, hmm. uh, pampasan kerugian menyeluruh uh, uh, untuk menghitung pampasan kerugian menyeluruh, jumlah insurans yang kita beli tu kita kena tolak deductible. Ini yang saya sebut tadi. Bila kita nak menghira pampasan tu, kita kira uh, peratus co-insurance terlebih dahulu barulah kita kira uh, Berapakah nilai pampasan yang dibayar uh, dengan menolak nilai deductible. Selepas kita kira co-insurance ya. Hmm. Ini rumus kalau misalnya dia membeli insurans tersebut tidak mengikut peratus yang sebenar. Ini cara hmm. kiraan dia. Nanti saya tunjuklah dengan lebih detail dalam soalan tengok yeah. dengan soalan lebih senang lagi kan? Lebih senang uh -huh. kalau saya sebut sini tak nampak susah nak nampak okey uh, untuk insurans untuk insurans kesihatan insurannya, uh, insuransnya uh, pemegang polisi sama juga sebahagian ditanggung oleh syarikat insurans uh, sebahagian lagi ditanggung oleh pemegang polisi selepas kita tolakkan nilai deductible okey kos perbuatan tu kena tolak deductible dulu baru dikira insurans ya Ber, uh, berbanding dengan insurans harta tadi uh, insurans uh, harta tadi kita kena kira kod insurans dulu baru tolak deductible. Ha, itu terbalik. Dan peratus kod insurans 80-20. Okey ada ada kadang-kadang keluarkan uh, kenyataan seperti ini ya. Eh, 80 stroke 20. Adik-adik kena faham maksud dia apa. 80 tu bermaksud yang ditanggung oleh syarikat insurans dan 20 peratus tu ditanggung oleh um, uh, pemegang polisi. Okey. Selepas ditolak deductible. Okey. Sekarang kita pergi kepada soalan teruslah. Okey. Ini soalan berfakta lah. Ha, ini soalan mudah ni. Okey untuk soalan mudah ni Kita relax, -relax dulu. Kita chill-chill dulu Adik-adik boleh tak jawab apakah itu risiko Adik-adik ha, ah, cuba Ayy. tulis soalan Kemudian nyatakan ha, satu Nombor satu. satu kemudian jawapan hmm. Ini mudah ni Kalau boleh dalam 2-3 saat boleh jawab dah ni okay. Kejap Kita tunggu Cik jawapan dia. naik Dari YouTube ni ha, Tulis satu Jawapan dia cahaya ni dia asyik memuji cikgu-cikgu cantik di di konti katanya. <laughs> oh adik Afka dengan okay. adik Muhammad Nabil. Adik dia Nabil. Dia okay. A. Alright. Dia cahaya pun A. akhirnya okay cakap A bagus. Ha. satu bakal dah dapat lantangan dah. Senang kan? Ha. kita harap kalau boleh dapatlah keluar soalan macam ni kan. Tak perlu hmm. nak kira. Ha. tapi kena ingatlah apa maksud risiko tu. Okay next kita pergi ke soalan B. Eh soalan kedua insurans am ha. tadi saya dah beritahu ya ada dua jenis insurans di bawah insurans am ada apa-apa-apa okey siapa masih ingat insurans am meliputi semua kecuali okey yang mana a insurans hayat b insurans motor c insurans kebakaran d insurans perjalanan yang mana satu untuk soalan nombor dua yang fakta ni kita jawab laju-laju sikit supaya kita boleh buat soalan yang melibatkan pengiraan ya Jom adik-adik right. bagikan dua. jawapan. Okey, adik-adik oh. akan memberikan Jom. jawapan A. Okey, lagi. Cepat ada. adik Afka. Hmm, bagus. Okey, betul. Dapat. E, eh, sebenarnya mudah je. Mungkin ada adik-adik yang naik jawapan tapi mungkin lambat keluar kat situ. Okey, sharing betul. A, e, okey, insurans hayat. Sebab tadi saya dah beritahu insurans yang utamanya hayat dan am. Okey, di bawah am aa, dia ada kebakaran, dia ada motor, dia ada perjalanan dan dia ada apa perubatan dan kesihatan aa, Satu lagi apa, aa, kemalangan diri ha, Kena hafal yang lima tu ya Okey bagus ini dah dapat dua markah dan tangan kalau dapat jawab ni. Okey ini pun masih lagi soalan yang bentuk uh, fakta ataupun dalam bentuk mentafsir maklumat daripada apa uh, jadual diberikan. Okey jadual di, ni masih di bawah insurans hayat eh. Jadual di bawah menunjukkan kadar premium tahunan bagi setiap seribu uh, maksudnya setiap seribu yang dibeli tu oleh uh, pemegang polisi uh, kadar yang dikenakan ini seperti yang dinyatakan dalam jadual ini. Okey, uh, kadar premium tahunan bagi setiap seribu nilai muka insurans baru insurans sementara boleh baru tahunan yang boleh ditawarkan oleh syarikat insurans UNI. Okey. Dah belikan beberapa kategori umur, kemudian ada lelaki dan perempuan. Uh, lelaki ada bukan perokok, ada perokok. Begitu juga dengan uh, perempuan bukan perokok dan perokok. Okey, soalan. Nyatakan dua faktor yang menyebabkan kenaikan. Keyword dia kenaikan. Apa yang uh, menyebabkan kenaikan? Apakah faktor? Uh, apakah faktor. sebab punca hmm. yang punca, menyebabkan ya. kadar itu tidak sama? Ya. Oh, sudah keluar jawapan kah? Kadar <laughs> kenaikan ya, kenaikan kadar. Okey, ada yang berikan jawapan ke? 3C. Apakah beritahu C? Oh, saya dah keluar jawapan. Minta maaf ya. <laughs> Kenapa Afka okay. jawab C? C, C bermaksudnya satu dan empat. satu uh, umur, empat kadar premium. Ah, betul ataupun tak ah, si apkah dia kata faktor yang menyebabkan kenaikan cuba kita lihat dengan teliti pada ka, pada jadual yang diberikan semakin uh, ni okay? semakin ke bawah ni semakin meningkat kadarnya so ini bergantung kepada apa ni seping bawah ni pada umur okay? ini juga so umur hmm. adalah salah satu uh, faktor hmm. Okay. kemudian kita lihat bukan perokok bukan perokok. Kalau bukan perokok adakah kadar premium dia bertambah? Naik. Okey, kalau kita buat comparison bukan perokok dengan perokok. So bukan perokok tak menyebabkan kenaikan. Yang menyebabkan kenaikan apabila kita merokok. Okey, kalau kita hmm. compare ni. Jadi jawapannya adalah perokok baru naik. Ya, perokok baru naik. Okey. Ah. Kalau yang empat ni kadar premium, dia tu bukan adalah faktor. Dia tu macam kadar, soalan dia kenaikan kadar premium. Macam macam dia punya uh, kadar premium keputusan. dia. Keputusan dia, uh -uh, uh. dia, dia tak menyebabkan apa-apa kenaikan bukan sebab dia. Uh. kena baca betul-betul dia ada apa tadi? Ada afka ya. Uh. Uh. So, jawapan dia B. Uh, saya dah terbuka jawapan B dia. Ya. Okey. Ada afka. Uh. Tadi dua soalan betul tu. Ini uh -uh. saja. Tadi salah. dah bagus dah. Ha uh -uh. uh. Okey. Ha, uh, jadi kena ingat bila kita lihat pada jadual tu kalau ditanya tu, tengok pada jadual tu makin naik bergantung kepada apa bergantung pada umur bergantung kepada dia adalah perokok dan lagi kalau dia ada tambah kat sini uh, jantina pun sama. Kalau mana yang lebih tinggi dia punya kadar, uh, kadar premium dia? Lelaki atau perempuan? Uh, kalau kita tengok lelaki sini lelaki. Tinggi, kan? Ya yeah. <laughs> uh, kalau dia letak situ pilihan lelaki lah kena tulis kat situ lelaki lah. Okay. Hmm. Alright itu okay sekarang kita pergi kepada melibatkan pengiraan. Ini di bawah insurans hayat eh. Diberi bahawa kadar premium tahunan bagi setiap seribu Uh, ringgit bagi seorang lelaki yang berumur 20 tahun dan tidak merokok ialah seringgit 155 sen. Maksud ayat ni pada setiap seribu nilai insurans kita beli tu dikenakan kadar RM1.50 sen. Okey, hitung nilai premium bulanan. Okey, kena tengok betul-betul ya. -betul eh. Soalan minta kita mencari premium bulanan. Okey, premium bulanan bagi pelan insurans berdelah 200 ribu. Okey, jadi bagaimana kita hendak hitung premium ni? Okey, kita tadi dah bincangkan cara rumus mengira premium tahunan kan? Iaitu apa dia premium tahunan tadi? Nilai muka insurans dibahagikan dengan seribu. Sebab kita nak cari ada berapa bahagian seribu dalam nilai muka insurans yang dibeli. Didarab dengan kadar premium. Didarab dengan kadar premium bagi setiap seribu itu. Okey, jadi kita Teruslah hitung 200 ribu bahagikan dengan seribu. Okey, didarabkan kadar premium bagi setiap seribu iaitu RM1.55. sen. Ha. Jadi kita akan dapat dalam dua ribu tu ada berapa bahagian seribu? Iaitu ada dua ratus. Okey, dua ribu bagi seribu dapat dua ratus. Jadi ada dua ratus bahagian seribu di dalam itu. Kita darabkan dengan kadar premium bagi setiap seribu tersebut. Maka hmm. kita akan dapat 300 sepuluh. Tapi itu adalah nilai apa? Tahunan. Tahunan. Okey, ramai nanti ada yang terjawab jawapan dia D. Okey, dia ada juga dalam pilihan, kan? yeah, dia ada dalam pilihan kan? itu yang bahaya. Ya, dalam pilihan. Ya, tu yang bahaya. Kalau tak ada dia tak ada masalah. Okey, ha ni ada 310. Ha ramai yang buat D nanti. Ha Adik Afka dah memberikan jawapan D kat situ. Ha. <laughs> ha Adik Afka hati-hati ya, tolong baca premium bulanan. Jadi kalau nak cari premium bulanan kita kena buat apa? Ha bagilah dengan 12 setahun ah, 12 bulan yeah, so sebab 12. setahun 12 kita ada 12 bulan. Ha ah. jadi kita akan dapat gunalah kalkulator ya. Eh, RM25.83. Jadi jawapan dia adalah B. Ha ah, yes, Adik Haris Cip hmm. Ah Adik Adik Chaying D. Ha ah, pun dah terperangkap dengan soalan. <laughs> Walaupun senang tapi tolong baca ya. Premium bulanan. Ya. Ah, ah. Bukan bab ini oh, saja. Bab lain apa yang berkaitan sahaja. dengan kewangan. Yeah. Dia betul. selalu ada pilihan antara yang tahunan dengan yang bulanan. Kedua-dua pilihan ya, tu ada. Hmm, Okey. Ha, adik saya yang typo. Ha, oh typo. Ha, typo tak apa. <laughs> Tapi dalam exam jangan typo lah ya. <laughs> Alright. Now we go to uh, soalan lima. Jadual satu ni masih lagi di bawah insurans hayat ya. Eh. Jadual satu menunjukkan kadar premium tahunan per seribu nilai muka insurans hayat boleh baharu yang ditawarkan oleh sebuah syarikat insurans. Okey dia dah beri jadual eh. Dengan nilai muka sebanyak RM140,000. Maksudnya dia membeli insurans tersebut RM140,000. Hitungkan premium tahunan. Ha, di sini disebut premium tahunan. Bagi seorang lelaki yang berumur 28 tahun dan bukan perokok. Ini soalan mudah. Rumus untuk mencari premium tahun, tahunan sama seperti tadi iaitu nilai muka insurans bahagi RM1,000 darab dengan kadar premium. Okey boleh tak adik-adik hitung? Apakah premium tahunannya? Lihat pada jadual yang diberikan. Berapakah kadar premium untuk setiap seribu? Yang mana kita nak pilih? Ha, macam mana kita nak tahu? Tengok pada apa? Ha, apa faktor-faktor yang kita akan pilih kadar premium berikut? Ha, apa keyword dekat sini? Seorang lelaki. 28 tahun seorang perokok. Ah, ha, tengok Bukan. tiga perkara ni. Eh, sorry. Bukan perokok. Hati-hati ya. Bukan seorang perokok. Ah. Ha. Okey, adik, adik Afka dah jawab nombor lima, jawapan C. Tadi ha. saya pun dah periksa kertas satu. Esok saya periksa kertas dua. Okey, harap-harapnya saya dapat makar yang bagus lah. Ah, ha, Okey. So jawapan dia C eh. Ya. Kita lihat betul ataupun tidak. Maka nilai insurans, nilai muka dia kita bagi dengan RM1,000. RM140,000 bagi RM1,000 kita akan dapat RM140. Daraplah dengan kadar premium mana yang kita nak guna ni untuk lelaki berumur 28 tahun, lelaki 28 tahun dan bukan seorang perokok. Jadi kita kena pilih dengan betul ah ha, yang ni. Darab dengan ya betul adik Afkah. So nanti hmm. kita akan dapatlah nilainya dulu 188 ringgit tu posen iaitu jawapan ni adalah C. Yes, bagus. okey betul dia. Syabas. Ada langkah hmm. kerja lagi ni. Hmm. Mm okey, ah uh, ni boleh dapat makan dalam tangan dah ni. Uh, hafal dia rumus tu. Okey, kadar premium tahunan sama dengan nilai muka bahagi dengan per seribu Per seribu tu tak semestinya seribu ya. Tengok apa apa yang dibagi. Mesti baca dalam soalan. Baca dalam soalan. Dalam. Baca dalam soalan. Ha, okay. Jadual tiga. Okay. Kita buat laju-laju. Tadi sepatutnya yang ni dah boleh pantas dah ni. Okay. Lebih kurang sama juga. Jadual tiga menunjukkan kadar premium tahunan bagi setiap seribu juga nilai muka insurans tahunan diperbaharui yang ditawarkan oleh syarikat insurans mulia. Ha, cuma dia bagi untuk lelaki saja, Bukan perokok-perokok. Encik Raj dan Encik Daud berumur 36 tahun. Ha, dua orang pembeli polisi ni. Encik Raj merupakan seorang perokok manakala Encik Daud tidak merokok mereka berdua ingin membeli insurans bernilai 140000 hitungkan beza. Ha, soalan di sini hmm. beza. Ha, jadi apa yang kita nak buat cari premium bagi encik Raj dan encik Daud. Okey sebelum tu ada dengar tak suara azan kat sini ada gangguan tak? Oh tak dengar. Tak dengar okey. Ah. Oh. Ha, boleh tak dalam masa Satu minit boleh cukup. <laughs> <laughs> Patutnya dah boleh kira dengan pantas ni. Hmm. Dapatkan uh, premium tahunan Encik Raj Dan dapatkan premium tahunan Encik Daud Okey, rujuk pada jadual Kemudian dapatkan beza Ada tak yang anda berikan jawapan? Nak tengok siapa pantas ni? Hmm. Uh, adik, okay, tengah adik. kira, tengah oh, kira, kira ni Walaupun oh, okay. soalan pendek Tapi ada hmm. tiga langkah ni Ya, yeah, betul Walaupun tiga langkah sebenarnya Kalau kita faham dia sebenarnya mudah Ya, yeah, mudah tu saya mai belajar awal nanti tingkatan lima Saya baru pandai ni oh, Bagus betul Kalau kita belajar daripada awal Tingkatan lima kita petik jari je Okey hmm, Tak lah. payah nak study betul-betul dah <laughs> Okey Ada adik dua Afka. jawapan ni eh? Adik, adik Afka, Afka Kata A, A. Adik, Harij, adik Haris Kata B D. Okey Agar mudah Apa yang agar mudah? Akal, uh, okay, kita lihat dia. Ya. Sebab dia kita nak tengok ayat. Bad. Ayat Ciai kot agar muda agar muda tingkatan lima nanti. Ah, ha, <laughs> agar muda masih tingkatan lima ya betul. Nanti kita tak payah nak pulun beri sangat sebab kita dah dah ada dalam kepala dah. Okey, saya tunjuklah ya ni ya. Okey, tengok lihat siapa yang betul tadi. Adik Haris ke, adik Afka ke, adik Ciai. Alright. First kita cari dulu uh, premium tahunan Cik Daud. Okey, rumus yang sama nilai muka bagi dengan seribu darat dengan kadar premiumnya cuma hati-hati kadar premium Encik Rias Encik Raj yang mana satu ha, yang ni ya eh, takut silapnya kat sini sebab Encik Raj tu berumur 36 tahun dan dia adalah perokok uh, perokok ni perokok Encik Raj ya eh? so kita kena gunakan RM2.17 lah eh. Okay. kalau misal perokok per sebelah Eh sorry. ha, <laughs> ah, tengok betul-betul perokok. Ah, macam saya lagi dia. Tak tengok betul-betul. Ha, ah, Cik Ras yang ni ya. Eh. Yang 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 perok yang satu lagi tu untuk Cik Daud. Ah, okay. Guna, Jadi, guna highlighter ke pen yang tidak sama warna. Anda yeah. bulatkan atau gariskan nama kemudian pergi gariskan dalam garis jadual. Ya yeah, betul. Jadi kita jaduang. tak keliru kan. Hmm. Ayat ni Cik Rush, warna kuning dia perokok umur 36 tahun. Okey. Ya. So kita akan hitung untuk Encik Raj punya 140 darang kadar premium dia rm 281 sen. Okey, so kita akan kira dapatlah itu Encik Raj punya ya. Yeah. Rasa-rasanya adik-adik hmm. dapat kiralah untuk premium tahunan Encik Raj. Seterusnya kita hitung pula premium tahunan Encik Daud. Okey, untuk Encik Daud kita kena tengoklah Encik Daud umur 36 tahun so bukan rokok. So bukan rokok sekarang. Ah kan. 0.17. Ha ah. ah. Encik Daud tidak, tidak merokok kok. Ah, okay. So kita akan kira premium tahunan dia dalam muka darab dengan bahagi seribu darab dengan kadar premium dia. So 140000 bahagi dengan 1000 darab dengan RM2.17 sen. So kita akan dapat 30380 sen dan kita buat apa? Sebab soalan ni minta check beza ni. Beza kita ah, buat operasi. Kita. Ah, tolak lah, seperti kan? Adik Afka berit beri tadi. Alright, uh, kita tengok betul tak tolaknya. Okey, boleh kita tolak dua-dua dapatlah RM9.60. So jawapannya adalah hmm. B. So betul eh. Adik ada dapat uh, A kenapa? Tidak. Mungkin dia ambil kadar yang salah semasa buat pendarapan kau. Oh, okey ada aku. Ha, tolong hati-hati ya. Ha, pastikan lihat kadar primer yang betul eh. Ah ha, Encik Ras yang mana? Perokok, tengok yang perokok punya. Encik Daud yang tidak merokok kena tengok. Jangan terbalik. Uh, soalan senang sebenarnya kan uh, Tapi soalan ni mudah Berlaku kesilapan Kalau salah tengok uh, Okay Adik Afka boleh uh, So jawapan B uh, Adik CIE Adik Haris betul uh, Okay Dia bukan tak tahu ni sebenarnya Tahu tapi salah tengok hmm. Okay next Atau salah Kita tekan pun, um, Ataupun salah tekan hmm. Okay Ni soalan sekali lagi Untuk dibawa insurans hayat lagi Kalau boleh yang soalan last ni Mungkin last kot untuk insurans hayat Brian berumur 35 tahun diberi sebut harga sebanyak RM12.80 bagi setiap insurans RM1,000 uh, setiap tahun. Okay, maksudnya setiap RM1,000 insurans itu dikenakan kadar RM12.80. Dia membeli insurans hayat sebanyak RM120,000 tetapi dia ingin membayar premiumnya secara bulanan. Hmm. Ha, secara bulanan eh. Ingat keyword dia dia nak bayar secara bulanan. Syarikat menyatakan dengan bayar secara bulanan premium ditambah sebanyak 2% Hitung premium bulanan dia ha, Macam mana nak buat ni? Ha, kena faham kan maksud cerita ayat ni Kalau dia nak bayar premium tahunan secara tahunan dia akan buat kiraan seperti biasa Dapatkan premium tahunan seperti biasa Tetapi di sini dia katanya Dia nak bayar secara bulanan Bila dia bayar secara bulanan Premium dia akan naik sebanyak 2%. Ah, ada tak siapa-siapa yang boleh kira apa yang kita nak buat kalau kata premium tahunannya naik sebanyak 2%? Ah, ada tak yang nak cuba? Okey, sebenarnya ada ada dua kaedah ya. Ada dua cara untuk menghitung dia punya kadar premium bulanan dia. Okey. Hmm, saya takut tak sempat nak cerita banyak lagi, saya tunjukkan ya. Okey. Yang pertama, kita kena cari dahulu kaedah pertama eh, kena cari kenaikan kadar premiumnya sekiranya dia memilih bayaran secara bulanan. Kalau hmm. kata RM12 tu bayaran asal premium dia. Okey. Bila dia kenaikan 2%, ada dua cara sama ada kita kira 2% daripada RM12.80 ini, kemudian kita tambah dengan RM12.80 ataupun terus je kalau saya saya lebih suka hitung dengan cara Uh, untuk dapatkan kadar premium baru tu ambil 102%. Okey 102% tu bermaksud pertambahan sebanyak 2% daripada nilai asal. Okey hmm. 102% daripada RM12.80. Ha, uh, nanti kita akan terus dapat lah. Kalau kita nak kira 2% daripada RM12.80 pun boleh. Tapi kena tambah lah dengan RM12.80 tu. Ada kita extra step. Yes, ada extra step lah. Nanti kita akan dapat uh, nilai premium baru dia. RM13.056. Ah, okay. Ini premium baru. Jadi apabila kita nak menghitung premium tahunan yang baru, okay, kita menggunakan kadar premium uh, yang barulah nilai muka insurans bagi dengan seribu Didarap dengan kadar premium per seribu tersebut Okey yang ini ya kita kena darab dengan nilai yang baru Okey yang dekat sini Besarnya pun nak dia Okey so kita akan dapat okey kita akan dapat darab dengan RM1350.56 sen so bila kita hitung kita akan dapat uh, RM1566.72 sen ini adalah premium apa tahunan untuk kenaikan uh, bila dia memilih bayaran secara bulanan lepas tu untuk dapatkan bayaran setiap bulannya apa perlu kita buat kita kena bahagi dengan 12 Ha, okay. Ha, kita akan dapatlah RM130.56. jawapan yeah, ni adalah betul. B. Ha, bagus. Tania. Tania. Okay. Akhirnya betul sedaya. Ya. Betul. Ha? Mm -mm. Okey, dia dah faham dah tu. Yang lain sunyi sepi ni macam mana? Tak faham ke apa? Okey, Cahing. ah, Cahing tak <tuh> ha, ada soal. Okey, betul dah tu. <tuh> B. Okey. Okey. Ah, ha, ha, jadi kena J. fahamkan. P. Mm, -mm. Ada banyak tu. So uh, kita rehat oh, dulu sebelum kita uh, sambung okay. ke insurance arm kan? Itu Alright. soalan terakhir insurance hayat kan? Okay, Betul. so adik-adik adik, kita rehat sebentar. Bagi cikgu kami minum air. Anda pun minumkan air minum air juga. Lepas kita uh, lepas iklan, cikgu akan berikan dua kod dan kita akan sambung dengan insurance arm. Selamat kembali ke kelas kita pada malam ini. Adik-adik yang setia menghadiri setiap kelas. Okey, sekarang cikgu berikan kod yang ketiga dan keempat. Sila catatkan pada kertas atau buku anda ya. Kod yang ketiga ialah enam. Enam. Kod yang keempat ialah sembilan. Sembilan. Enam sembilan. Okey, tanpa melengahkan masa, kita jemput cikgu Kimi untuk teruskan dengan Insurance am. Alright. Okay. Kita teruskan. Tadi kita dah habis insurans hayat. So kita masuk ke insurans arm. Salah satu insurans arm ialah insurans motor. Okay. Ini soalan fakta lah ni. Okay. Di antara berikut polisi insurans-insurans motor di Malaysia kecuali. Okay. Yang mana yang bukan insurans motor? Oh adik Harit. Harit Jin tanya apa gunanya kod ini? Untuk tempus hadiah dari ah, Pota Ayu. Ya yeah, adik. adik boleh tengok di ruangan description ni. Eh. Mm -hmm. Okey, ha, tebus jangan rugi tu adik Haris Daftar segera jadi uh, e-didik junior Nanti dia boleh tebus hadiah Alright, so uh, yang mana jawapan dia? Policy, policy, insurance, motor di Malaysia Ada empat tu, tolong hafal eh dia Afgan sebut C, C apa dia? Kemalangan diri Kecuali ya, soalan dia kena baca betul-betul Kecuali ha, Okey, so jawapan dia adalah kemalangan diri diri. Okey, betul. Betul ke tak? Uh, sebab kita kena tahu bahawa polisi insurans motor yang yang tak ada kat sini, okey, polisi bab ketiga, ya, yeah. polisi komprehensif, ya, yeah. polisi bab ketiga kebakaran kecurian, ya. Yeah. Satu lagi apa? Sepikat. Ah, uh, Jawapan betul. Iaitu polisi akta. Okey, ada empat kat situ. Alright, bagus. Uh, maksudnya hafal fakta lah ni. Alright. Ah uh, ini pun masih lagi fakta tadi saya dah sebut juga tadi di awal tadi dalam terma bagi satu insurans motor pemilik kenderaan secara automatik akan dikenakan deduksi wajib berjumlah RM400 apabila berlaku satu kemalangan antara berikut yang manakah benar menyebabkan pemilik kenderaan dikenakan jumlah tersebut ha siapa yang masih ingat di awal tadi saya ada sebut um, ha, saya tak nak sebut berapa yang mana satu yang akan menyebabkan uh, deductible maksudnya yang pemilik motor tersebut terpaksa tanggung sebanyak RM400 terpaksa membayar RM400 Kena bayar sendiri It, itu. Kena bayar sendiri. Ha, yang mana? Ha, ni kena hafal ni. Ha, ya, betul. Ilmu eh, untuk anda. Betul. Dia bukan kita guna untuk jawab perasaan masa matematik ni. Jat, dia, tahu nanti awak bila dah keluar, dah beli motor sendiri, dah beli kenderaan sendiri, ha, awak semua kena tahu perkara-perkara ini. Ha. Okey. Jawapan ni apa? Siapa tahu? Siapa tahu? Oh, belum lagi naik jawapan. Eh. lagi. Uh, mungkin, mungkin, tak ingat. Soalan panjang. Tengah membaca ni. Uh, <laughs> Adik Afkar. oh, C. C, C maksudnya satu, tiga dan empat. Pemandu tidak dinamakan dalam insurans. Pemandu dinamakan dalam insurans tetapi berumur kurang 21 tahun. Pemilik kenderaan adalah pemegang lesen penuh atau pempi yang kurang dari 2 tahun. Maknanya kalau C tak termasuk 2 lah. Maksud yang ni tak lah. Maksud Afkar ya. Okey. Jawapannya saya bagi ya Semua sekali adik Afka hmm. Aa, Jika Kalau pemegang ada, lesen L pun masuk L pun juga. kena masuk sekali Maksudnya kalau yang berlaku kemalangan Dan pemandu tersebut adalah uh, Pemegang lesen L Maka dia kena Didaktur berwajib hmm. Okey semua sekali yang hafal Ada empat perkara ni Okey uh. Boleh ya Adik jayeng si Okey ramai So jawapan dia adalah Semua sekali D. Ha, okay. Ni fakta nanti baca semula. Hafal balik semula. Okay yang ni kita nak kira ni. Jadual 5 menunjukkan ke premium bawah tarikh motor bagi polisi motor yang dikeluarkan di Senanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak. Okay jadual tarikh motor ni akan diberi ya. Jadi adik-adik tak perlu hafal ni. Jangan hafal setiap apa capacity engine 1400 nak kena hafal setiap satu ni. Alamak, kos kita. Ha, tak payah hafal Uh, table jadual yang kita kena tahu cara nak kira saja. Okey. Okey, Encik Fuad mempunyai sebuah kereta model Prodia Alza 1.3 untuk digunakan di Miri. Ha tengok miri ya ada ha, sebab dengan kenapa dia sebut miri tu. Maklumat kereta tersebut, eh, kereta itu adalah seperti berikut. Okey ni jumlah yang diinsurankan RM50,000 umur kenderaan 4 tahun, capacity enjin 1300 cc, NCD 25%. NCD tadi saya dah sebut adalah nilai diskaun sekiranya kita ter, tidak pernah membuat sebarang tuntutan. Okey, tak pernah berlaku sebarang kemalangan dan kita buat tuntutan maka kita layak untuk mendapat uh, diskaun NCD ini Okay, non claim discount. Hitung premium kas premium kasar bagi kereta Encik Puan untuk polisi komprehensif. Ah, ha, dia suruh kita cari polisi komprehensif ni. Ah, ha, okay, bagaimana kita nak menghitung polisi komprehensif? Kena tahu rumus. Apa rumus dia? Okay, saya bagi rumus saya. Eh. Rumus katakan kadar uh, polis sorry, Okay, saya dah padam sedikit yang putus sama warna merah tu. Uh, primer asas, ya asas ya, cara untuk mengira, mengira asas terlebih dahulu. Iaitu kadar bagi seribu yang pertama. Ha, ini mana nak lihat kadar seribu yang pertama ni? Pada jadual. Okey, jadual yang diberi ni adalah merujuk kepada kadar bagi seribu ringgit yang pertama. Kemudian kita tambah dengan X ringgit bagi setiap ataupun sebahagian seribu yang berikutnya. Okey ada berapa seribu yang berikutnya kita darab dengan X ringgit dan X ringgitnya pula adalah nilai apa? Nilai yang dikenakan uh, mengikut negeri. Kadang yang dikenakan bagi setiap seribu mengikut negeri. Ha, yang ni tolong hafal eh. Kalau semenanjung Malaysia kadang yang dikenakan adalah Okey, jap. Ha, kini saya saya dah tulis kat sini eh. Kadar bagi seribu yang pertama adalah RM196.20. Kenapa kita guna RM196.20? Sebab dia berada di mana? Dia berada di Miri. Bila Miri, kita akan lihat di bahagian Sabah Sarawak ni. Aa, di Sabah Sarawak dengan kapasiti enjin bawah daripada 1,400. Okey, sebab apa? Sebab kapasiti enjin ni dia bagi kat sini 1,300. Maknanya kita kena tengok yang ini, yang ni. Okey, dekat Sabah Sarawak ni maknanya polisi komprehensif. Ni polisi komprehensif. Jangan tengok polisi pihak ketiga ya. Eh. Kita tengok yang ni. RM196.60. Okey itu yang kadar yang pertama, seribu yang pertama. Kemudian kita kena tambah dengan X ringgit bagi setiap seribu yang berikutnya. Okey. Um, macam mana kita nak dapatkan setiap seribu yang berikutnya? Iaitu? Okey, ini saya dah tulis kat sini. Ya. Ini X ringgit ni adalah mengikut negeri. Eh. Tadi saya dah sebut Senanjur Malaysia RM26, Sabah Sarawak RM20.30. Okey. Persoalan kita bagaimana kita nak mencari seribu yang berikut seribu bahagian seri, berikutnya okey jadi kita kena ambil nilai bilangan premium tersebut okey yang dibeli tadi uh, jumlah yang diisurankan 50000 tapi sebab kadar yang pertama seribu yang pertama kita dah gunakan kan jadi 50000 kita kena tolakkan dengan seribu Okey, tolakkan dulu dengan seribu untuk dapatkan ada berapa lagi, berapa ribu lagi bila kita tolak seribu tu. Itu nanti kita akan dapat empat puluh sembilan ribu. Kemudian nilai ini kita bahagikan dengan setiap uh, seribu. Ha, nanti kita akan dapat ada berapa bahagian seribu berikutnya iaitu ada 49 bahagian seribu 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 berikutnya. Ha, jadi 49 ni kita darabkan dengan X ringgit tadi mengikut tempat. Jadi dia duduk di mana? Dia duduk di miri kan? Jadi kita kena darabkan uh, 49 dengan rm ringgit sen. Setakat ni boleh faham tak? Okey. Darapkan kemudian kita akan dapat berapa? RM196.20. Inilah Premium asas. Baru asas ya. Uh, iaitu untuk polisi komprehensif. Tapi ada satu perkara lagi kita kena buat. Ingat eh. Bila dah Dapat premium asas tu kena tolakkan dengan nilai apa? NCD dia pernah tak uh, berlaku kemalangan ha dia tak sebut kat sini kan jadi kita menganggap dia tak pernah lagi menuntut sebarang tuntutan insurans maknanya dia layak untuk memohon NCD tersebut ha jadi kita ambil premium asasnya tadi eh, sorry ya saya tak kira lagi tadi tak habis kira 49.2000 RM30 sen tambahkan dia akan dapat nilai lah ini adalah merupakan nilai premium asasnya ha lepas tu nanti nak dapatkan premium sebenar yang perlu dibayar prima kasar tu a 100 1900 1190 ringgit 90 sen tadi kita kena tolak tolak dengan peratus NCD dia berapa peratus 25% jadi kita kena tolak dengan 25% daripada 100 1190 ringgit 90 sen boleh faham tak okey kita kena tolak tu peratus daripada nilai premium kasar tadi premium asas tadi bila kita tolak kan kita akan dapatlah nilai premium uh, kasar yang perlu dibayar okey iaitu 893.18 sen. Ada persoalan tak? Ha uh, ini kena hafal sikitlah. Dia penyedia kerja untuk mengur insurans motor eh polisi komprehensif eh. ambil 1000 yang pertama dulu kadar dia kita lihat pada jadual tengok pada mana tempat dia dan berapa kapasiti enjin. Lepas tu kita kena tambah dengan X ringgit bagi setiap 1000 yang berikutnya. X ringgit tu tengok pada tempat juga kalau semenanjung malaysia rm 26 kalau sabah sarawak, sarawak rm 2030 30 sen. Ha, apabila kita dah dapat premium asas ni nanti tolakkan nilai NCD-nya sekiranya ada. Kalau tak ada kalau dia tak layak jangan tolak. Ha, takut soalan tu trick eh dia dah cerita kat sini dia dia bagi nilai NCD tapi dia ada cerita kat situ a uh, Cik Fuad pernah menuntut a uh, uh, apa papasan uh, pada tahun sebelumnya. Uh, dia bagi satu ayat dia macam tu. Jadi jangan kita tolak dengan 25% tu. Okay. Alright. Uh, so jawapannya tadi adalah apa tadi? 800 sampai 3 Ya betul. Jangan jawapan dia A. E. Uh, okay. Next. Okay. Kita pergi kepada yang ini. Masih lagi di bawah insurans motor. Sambungan cerita tadi ya. Ini cerita bersambung. Cerita pandang <laughs> Ah uh, uh. kita tak tahu mungkin ada soalan tu ada dua soalan dalam satu soalan tapi soalan yang berkaitan eh daripada soalan, hmm. uh, seterusnya bersambung uh, okey ya uh, pada tahun berikutnya Cik Fuad telah berpindah ke Kuala Lumpur dan membawa keretanya bersama Dua bulan sebelum pembaharuan insurans kereta dibuat Encik Fuad telah mengalami kemalangan ah uh, kenapa disebut kemalangan tu yang menyebabkan kerosakan di bahagian hadapan kereta dan baik pulih telah dilakukan menggunakan pelindungan insurannya. Hitungkan hmm. premium kasar Encik Fuad bagi polisi pihak ketiga kebakaran kecurian jika uh, jumlah yang ingin diinsurankan masih sama. Hmm. Ini soalan ini kena fikir sikit. Okey bermaksud adik-adik kena faham cara untuk mengira polisi premium yang ketiga adalah apa? 75% daripada polisi komprehensif. Saya tolak saja. Okey, kita kena tahu ya untuk menghitung saya punya pen ni tak boleh nak tulis. Mana saya punya pen ni? Okey, kita kena tahu bahawa polisi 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 pihak ketiga kebakaran dan kecurian ni cara untuk dapatkan dia punya nilai premium ialah tujuh tujuh puluh lima sangat tujuh puluh lima daripada polisi komprehensif. Ini kena adik-adik kena ingat ya. Tujuh puluh lima daripada polisi komprehensif. Ah, jadi apa yang adik-adik kena buat di sini Adik-adik kena cari terlebih dahulu Polisi komprehensif dia Cara untuk mencari polisi komprehensif Sama seperti yang tadi Yang kita buat pada soalan sebelum ini Tetapi adik-adik kena uh, berhati-hati Bahawa kat mana tempat dia Dia tak boleh guna uh, di Miri dah, dia dah pindah ke Kuala Lumpur eh. Dia boleh pindah di Kuala Lumpur maknanya kita tak boleh tengok yang table sebelah Sabah Sarawak kena tengok dekat semenanjung Malaysia ni. Jadi kita hmm. nak kira premium comprehensifnya iaitu dengan cara yang sama kadar bagi seribu yang pertama ditambah dengan X ringgit bagi setiap seribu yang berikutnya. Ha, sama seperti tadi iaitu kadar bagi seribu yang pertama kalau kita perhatikan di sini di semenanjung Malaysia ha, sisi dia seribu, bawah seribu empat ratus jadi kita akan memilih yang ini. Ini kadarnya. Okey. Jangan tengok di Sabah dan Sarawak eh, sebab dia dah berada di Kuala Lumpur. Kemudian perlu tambah dengan berapa bahagian seribu-seribu uh, yang berikutnya. Okey. So sama seperti tadi 49 lah. Ada 49 bahagian. Kenapa? Sebab kita menganggap bahawa nilai yang diisurankan sama 50 ribu sebab dia diberitahu di sini ini jumlah yang diinsurankan masih sama. Jadi kita menganggap RM50,000. Jadi RM50,000 tolak RM1,000 kita ada balance RM49,000. Kita bahagikan dengan RM1,000 kita ada RM49 bahagian 1000 lagi. Darabkan dengan kadar primi, aa, darabkan dengan dia punya nilai X ringgit dia tadi di Senanjung Malaysia RM26. Okey, jadi kita akan dapatlah polisi komprehensif. Ha, tolong ingat ya komprehensif komprehensif ni. Ini nilainya. Okey. Maka bagaimanakah kita hendak uh, mengira premium kasar bagi polisi pihak ketiga kecurian dan kebakaran? Kita hitung 75% daripada premium komprehensif yang kita dah hitung tadi. Yaitu 75% didarab dengan RM1,547.80. Okey, senyap okay. sunyi so, ni kenapa ya? Okey, so jawapannya adalah RM1,016, RM1,160.25. Ini adalah poli, premium kasar polisi pihak ketiga kecurian dan kebakaran. Ah, ha, jadi banyak sikit kira, kiraan untuk mendapatkan polisi pihak ketiga ini. Kena hitung dahulu primis, polisi komprehensif. Daripada situ nanti kita kena da, kita dapatkan 75% daripada polisi komprehensif, maka kita akan dapat premium kasar bagi polisi pihak ketiga kecurian dan kebakaran. Okey, kalau faham jawab faham. Kalau tak faham tulis juga kurang faham. Okey, so saya nampaklah yang adik-adik ada masalah tak dekat tajuk insurans pengiraan insurans motor ni. Okey. Dan sebenarnya jap. Kenapa kita memberikan jawapan RM160.25? Kita tak tolak nilai NCD. Ha sebab dia kat sini dia dah ada buat tuntutan sebelumnya dua bulan sebelumnya jadi tak perlu tolak 100% NCD ya kalau tak ada ayat ini dua bulan sebelum pembaruan kereta, kereta, dibuat tu dia mengalami kemalangan tu dia tak sebut maknanya kita kena tolak nilai NCD juga ya eh? untuk pembelian pihak ketiga ni. Ha, jadi kena ingat yang ni. Okey boleh? Ha, takut semua dah tertidur ni. Alright. <laughs> kita cuba so, lagi satu soalan. Um, Okey premium auto saya bagi dua soalan je sebab kita nak pergi ke polisi uh, oh. insurans perubatan pula. Ha, Okey. Ha, perubatan. Okey sekarang kita pergi yang ni ni. 80 20 apakah maksud insurans 80 20 ah ha, yang ni adik-adik kena faham apa maksud insurans 80 20 ada yang tahu jawapan ini 80 tu apa hmm. 20 tu apa dia tanya dari sebelah pemegang polisi ya mm -mm. ah ha, tak ada yang menjawab ni ha ni fakta belum kukuh ni okey adik-adik kena ingat ya eh, kalau diberi ini ini sebenarnya adalah merupakan co-insurance ya eh. co-insurance maksudnya berapa bahagian Uh, syarikat insurans akan tanggung berapa bahagian um, pemegang polisi kena tanggung okey yang mana satu mewakili syarikat insurans yang mana satu mewakili pemegang polisi okey kena ingat nilai yang pertama ni nilai yang lebih besar ni adalah mewakili syarikat insurans nilai yang kedua ni adalah pemegang polisi ha okey dan ini digunakan ketika bila untuk 80 stroke 20 ni okey biasanya dinyatakan untuk okey kita tengok ni pilihan ni mana yang tepat Pemegang polisi membayar 20% daripada premium Pemegang polisi membayar 20% daripada premium Afqa B Okey betul tak? Adakah pemegang polisi kena bayar 20% daripada premium tu? Ha, dia bukan bayar daripada premium Dia kena tanggung apa yang tidak ditanggung oleh syarikat insurans Sebanyak 20% Okey ha, Kalau B Pemegang polisi menanggung 20% daripada jumlah kos Ah, ha, Yang ini Ya, yeah. okay. biasanya dalam uh, kos perawatan digunakan uh, kod insurans berbentuk 80 strok 20 ni ataupun 85 stroke 15 ataupun 75 strok 25. Okey. Yang nilai yang depan tu untuk syarikat insurans. Ha, uh, jadi jawapan tepatnya adalah B betul. Akar B. Kalau jadi yang sini pemegang pegang, uh, bayar yang kurang, bahagian yang, yang kurang. ya. Yeah. Kalau kita yang bayar banyak, rugilah buat apa kita nak ambil insurans kan Baik kita uh, betul lah. bayar sendiri semua kan uh, sebab kita nak syarikat insurans tu Bantu kita kan. Uh, okay jadi uh, kalau yang C, C betul ni Betul sudah jawapan betul. dia. Betul, yes Kalau yang C ni, pemerintah polisi akan menerima 80% daripada nilai muka uh, Nilai muka apa, uh, dia kena nyatakan Kalau dia kata nilai muka uh, harta, okay insurans harta, ya yeah. uh, Kalau tak, ya ini bukan dia, dia tak cakap nilai muka apa Pemegang polisi menanggung, menanggung 80% dari jumlah kerugian. Ah, ini obviously tak betul lah. Pemegang polisi bukan 80%. Banyak pula nak kena tanggung tu. Okey, hmm. sejauh ni ada lebih. Okey, betul. Dan kita tengok soalan yang melibatkan perubatan. Ah, kebakaran. Ah, perubatan tak sempat malam ni. Okey, okay, soalan, soalan, soalan ya tak akhir lah. Okey, sebab dalam tajuk insurans ni terlalu banyak yang insurans ya. Jadi kita tak dapat nak pergi semua, kita pergilah soalan insurans kebakaran untuk satu soalan yang terakhir. Okey, insurans uh, insurans pula Encik Hasan. Encik Hasan berinsurankan rumahnya dengan insurans kebakaran. Ha, kena ingat insurans kebakaran. Nilai boleh insurans rumahnya ialah rm ribu. Maksudnya hmm. nilai rumah tu. Rumah tu harganya RM550,000 yang layak untuk diinsurankan. Ha, tetapi hmm. kena ingat tidak semua nilai keseluruhan rumah itu syarikat insurans akan bayar eh dia ada hmm. nilai peratus yang yang hanya berapa peratus saja ditanggung ini kita panggil sebagai oh. co-insurance lah dia hanya menanggung sebanyak 80% sahaja daripada nilai yang boleh diinsuranskan rumah nilai sebenar lah hmm. rumah tu okey deductible tu nilai yang kita kena bayar sendiri okey hmm. tadi saya dah sebutkan dalam insurans uh, harta ini dimasuk dalam kategori insurans harta lah. Uh, pengiraan dia deductible ni adalah selepas kita ambil kira nilai insurans ni. Nanti kita kena tolak dengan RM5,000 ni. Jadi dia hmm. menginsurankan rumah ni dengan jumlah insurans yang diperlukan. Bila dia kata yang diperlukan maknanya dia membeli uh, nilai insurans seperti yang sepatutnya. Ha, sebab hmm. ada juga pemegang polisi walaupun dia patutnya kena beli sebanyak 80% daripada nilai yang sebenar tapi dia tak tak mampu dia beli kurang daripada itu. Jadi hmm. cerita tak. lain buatlah. Okey, <tuh> tapi dalam kes ini dia beli mengikut nilai yang sepatutnya. Okey. Hitung jumlah pampasan yang diterima oleh Encik Hasan jika rumahnya musnah sepenuhnya. Jadi apakah pampasan yang diterima? Okey, yang pertama kita kena tahu dulu berapakah nilai insurans yang dibeli oleh Encik Hasan mengikut sepatutnya iaitu mengikut code, mengikut kod insurans tadi mengatakan 80% darab dengan nilai yang boleh insurans nilai harta sebenar. Jadi nilai kita akan dapat 440000. Inilah nilai insurans yang dibeli oleh Encik Hasan. Okey, bila dia beli banyak tu bermaksud syarikat insurans akan bayar lebih kurang banyak ini. Tetapi bukan sepenuhnya sebab kita ada nilai deductible. Daripada nilai ini, kita kena tanggung, kita kena bayar pula sebahagian lagi daripada uh, nilai yang uh, sepatutnya dibayar oleh syarikat insurans mengikut nilai deductible ni. Ha, Okey, jadi pampasan kerugiannya yang diterima ni ialah nilai yang dibeli tadi, ni sepatutnya syarikat insurans bayarlah tapi kena tolak pula deductible, nilai yang kita kena bayar sendiri yang kena tanggung sendiri, RM5,000. Ha, Okey, jadi... 440000 tolak dengan 5000 kita akan dapatlah 435000 itulah nilai pampasan yang kita akan dapat daripada syarikat insurans Ha jadi walaupun uh, kalau ikut perkiraannya nilai yang boleh kita beli insurans tu sebanyak 440000 nilai harta tapi bukan yang 440000 tu yang kita akan dapat sebab hmm. ada nilai deductible yang kita kena bayar sendiri sebanyak 5000 kena tolaklah hmm. 440000 maka jawapannya adalah tadi Adik Afka berikan jawapan A, eh. A hmm. betul? 13 ya. betul 13A okey betul bagus Adik Afka okey Tania Tania, okey. Ah sampai setakat ni sajalah. Tapi saya nak tanya satu soalan. Katakanlah soalan ni dia bukan tanya pampasan kerugian. Kalau dia kata berapakah kerugian yang ditanggung oleh Encik Hasan? Agak-agaknya berapa? Berapakah kerugian yang ditanggung oleh Encik Hasan? Ada dua benda yang dia kena tanggung sendiri iaitu deductible. Ha ingat boleh kata jumlah kerugian Adik-adik kena hitung nilai deductible sebab itu kena bayar sendiri kan. Hmm. Deductible kena bayar sendiri. Satu lagi nilai ni. Daripada nilai yang boleh insurans ni, nilai harta sebenar RM550,000. Tapi insurans ya. cover RM440,000 saja. 80% 40000 saja. Hmm. Maknanya hmm. aa, kita kena tanggung lagi berapa tu? Kena tanggung lagi 20% ah. kan? Uh, ya, yeah, 20%. Jadi nilai 20% tu pula tambahkan dengan deductible ni maka kita akan dapat nilai kerugian keseluruhan yang kita kena tanggung. Yang Cik hmm. Hassan kena tanggung tadi. Uh, kalau hmm. ada soalan tu ya. Sebab ada soalan tadi lepas-lepas ni tapi saya tak sempat nak tunjuk. Okey, saya rasa cukup tu saja. Uh, uh, kita serahkan oh. kepada Cik Guling lah. Terima maaf tak okay. dapat nak habiskan. <laughs> Terima kasih perkongsian Cikgu Kemi uh, yang menarik pada malam ni telah membantu adik-adik mengulang kaji bab ini uh, seberapa banyak yang boleh walaupun ada sedikit lagi yang belum sempat bahagian soalan tapi sudah diberi teori-teori adik-adik -teori, uh, jangan kecewa bahagian tak sempat kita ada lagi kelas pada besok malam bersama dengan Cikgu Rohana uh, bahagian kertas dua. Nah, wow. ini Adalah. lagi penting. Lepas kita siapkan semua topik, kita akan buat perbincangan secara bentuk modul iaitu dalam satu uh, paper yang penuh kita akan bincang sehingga ada menduduki peperiksaan SPM. Jadi bersama dengan guru-guru Ayu setiap minggu hari Isnin uh, malam jam uh, Isnin dan Selasa uh, jam 8.15 malam kita akan ulang kaji maths ya. Okey. Ada-ada yang belum like dan subscribe channel Cekgu Kemi, jangan lupa memberi sokongan dan penghargaan melalui uh, klik pada butang like dan uh, subscribe channel ini. Uh, pastikan channel ini butang merah sudah tukar kepada warna kelabu. Kalau sudah kelabu tak payah tekan sedaya nanti unsubscribe pula. Okay, kasih. dengan ini harap kamu boleh terima notifikasi setiap kali Jeku Kimi buat kelas atau upload video baru. Okay. Jangan lupa esok malam. Pada masa yang sama kita akan berjumpa lagi. Kalau berminat dengan kelas yang lain, boleh rujuk di Porta Ayu. Uh, ada jadual di sana, anda boleh dapatkan pautan untuk menghadiri kelas-kelas yang anda minat. Okey, itu sahaja untuk malam ini. Link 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 EasyJel dan link record credit sudah diberi pada ruangan chat. Adik-adik sila isi uh, ikut cara yang betul dan akaun yang betul. So sampai sini sahaja untuk malam ini. Cikgu Terima link kasih. Oh yeah, ada dua kod yang terakhir kan? Habel oh, hmm. terlupa. Okey. dua kod yang terakhir, ada-ada sila catat ya. Uh, yang kelima ialah nombor lima juga. Yang kelima ialah nombor lima. Yang keenam ialah nombor tujuh. Jadi lima tujuh. Itulah dua kod yang terakhir. Sila isi borang kredit lah, uh, dan juga isi uh, isi gel untuk dapatkan eh uh, sijo malam ini okey itu saja uh, kita jumpa lagi pada malam besok okey bye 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 Berita baik untuk semua. Kini Akademi bye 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 Jom ikuti kelas tuition live Ayu untuk mengumpul kredit Ayu dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih rm ringgit disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebuskan jalan hebat ini sekarang. Layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Academy YouTuber.